Fíjate que me estoy diciendo la riqueza en el corón. Chau, un guay. Pase metalí. Pase mendiga, sanchito. Que quito. Se blanquito mulocan. Chau, no para like. En subscribe video saya. Dan comment juga. Comment benda yang positif. Bukan negatif. Kalau kau nak share pun boleh. Okay. Bahan-bahan untuk buat pase metalik itu ialah. Watercolor, tak kisah korang nak guna warna apa-apa. Nak guna warna biru. Baby oil, korang nak guna baby oil ataupun minyak zaitun yang untuk rambut tu. Jadi baby oil ataupun minyak rambut lah. Okay. Okay, ni tepung jagung. Korang boleh guna tepung jagung sahaja. So, tak pasti guna tepung lain. Mungkin tekstur dia akan berubah. Okay, tepung jagung. Okay, let's get started. Okay, jom kita mulakan. Okay, alatan dia. Ni, bekas kau tak kisah guna bekas apa-apa. Dan ni, pengaduk. Okay. Pengaduk. Ini pengaduk lah. Okay, but first, korang masukkan warna. Jom, saya just guna ni, saya guna ni. Biru jahe. Puff, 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 puff. Sorry, ni. Saya ada suara je saya. Aduk sampai korang boleh nampak. Dah. Sekejap saya aduk. Boleh letak biru pekat ni supaya dia warna biru dia lebih menyala. Okay. Okay. Tak lagi sikit kalau korang nak tester dia. Tester dia cantik. Okay. Yang ketiga ialah baby oil. Baby oil ni dengan tepung jagung adalah bahan penting. Pewarna tu tak penting. Kita letak sikit dia dulu. Okay, nampak dia dah. Dia kecantikan dia. Ulama. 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 Dia memang macam ni lah. Dia memang macam tu. Macam pasir-pasir. Ah, tu dah jadi lah. Tepung. Okay. Terus kaduk sampai tekstur dia jadi cantik. Okay. Saya akan stopkan dulu untuk dia akan tekstur dia cantik.